Ah, dah start dah, dah start dah kan. Hai. Kau nak hai ke kena hai? Sambung, sambung. Kau isap malak udang. Orang cakap marketing tadi. Udang lobster pun boleh. Okay, so jangan lupa malam ni kita jumpa. 3, 2, 1. Okay, hai. Selamat hari. Selamat hari. Hari Selasa. Yeah. Lagi kelakar masa tu lah. Hai, saya Zul. Okay, action. Kita so action. Hey, diam, diam, diam. Action. Action, please, please, action. Hai, jangan lupa saksikan. Kau gelak kenapa? Tak tahu.